sundukanga strike liko ojo to sanga dile jandan dara abade sene sane decision lord argument decide the players abade decision is final decision is for this is cricket ka rapat ho chuka captain lekin bhai ko gaga par aate par samne likho India ka ugasan mara pehle emon spinning ke kate tarah par aate par Hai dia antai Udah tuh sendiri yang ngerti dia bilang, "Mungkin lagi deh." Tarik dulu. Ayo ke sumber sak, tabar, tabar, tabar. Ini kan udah itu. Tarik dulu. Itu yang jauh ke. Waktu tadi sama tuh jauh dari sana. Malam, lasak. Gak ada wujud. Tarik dulu. Emang sudah tadi. Tiga puluh persen dari
ಹಲಸು ವಿಕೆಟ್ ಬಂದಾರೆ ಬ್ಯಾಟ್ಸ್ಮನ್ ಸಿದ್ದು ಪ್ರಥಮ ಬಾಲ್ ಐಟಿ ಆಯ್ಕು ಸಂಘರ್ಷ ಆಡ್ತಿಲ್ಲ ಬಡದಿತ್ತ ಫೀಲ್ಡಿಂಗ್ ಕೊಡ್ತಿಲ್ಲ ಬಲ ಬೇಲಿ ನೈಸ್ ಬ್ಯಾಟಿಂಗ್ ನೈಸ್ ಬಾಲ್ ಪರತ್ ಬಾಲ್ ಪಹಚಿಲ್ಲ
para tebal. Thank you so much, sir. Wala lang siya naman. Super effective. Ayaw ko, Chowka. Para tebal. Nice feeling. Para tebal. Ayo kesungguh dulu. Lutai. Bagi dari asisten agar tangga agar untuk. Ayo dicek. Apa edition create? Tarik ke bawah. Hai sir, hai sirku. Ayo ke bawah macam mana? Parar ke bal. Asongar bowler. Hemam sporting gigit tahu. Parar ke bal. Awak asongar cuba kasih parar ke bal tu. Lagi nanti orang. Good for survive. Look, sit. Awak asongar cuba. Parar nanti orang. Sit ke bal tu. Satu kebola lagi tu. SS kita kelihatan timur. Ini satu kebola. Ini white. Tapi koral ni bodoh. Nalar. Ini chalk. Ini. Sundar fielding. Sat. Sat. Good sir, Pelikon. Sat. Parar the ball. Good sir. Good sir. Pelikon. Auka sub sir tila. But big thala. Okay, dengan sebut dalam batu di bawah dari Italia. Keeper kepada Miss Belling. Baik, ronde acara yang kumpul. Para teman. Para Belling telah. Bolor ke darah. Nada lelar dari sebut dari Baron sebagai pajala. Saya capai sih. Kau ni saya terbang malam. Good sir, Parag. Hello. Kau nak bal? Ambil di sana bal. Ambil di sana final decision no doubt please. Make a left side, make a left side. Apo do, offside do, left side do. Hello. Kau nak apa? Besar dan sesuatu orang dengan please. Parar the ball. Good shot by Sipu. Ada up. Lama aja ya. Out the chuka. Sipu ke bawah tu. Parar the ball. Ini competition right. Ekoran debuti. Out ke sumber bowling. Out ke sumber set. Sipu ke bawah tu. Good shot by Sipu. Bye, Sipu. Sotri under ekalan. Sundar shot. Sipu ekalan. Failing. Sorry, Hari je aram. Sir, ball is rounded.